Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zikri Afiq bin Iskandar Zukain bernombor metrik P158594 akan membentangkan berkaitan tugasan 2, rancangan pengajian harian dan justifikasi kaedah atau aktiviti bagi subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 3. Hari ini saya akan membentangkan bab 2 penghasilan produk. Berikut adalah rancangan pengajian harian. Mata pelajaran yang akan diajar adalah reka bentuk dan teknologi. Tarikh dan hari yang ditetapkan ialah 9 Mei 2025 bersamaan hari Jumaat. Tingkatan yang akan diajar adalah tingkatan 3. Bilangan murid atau pelajar 36 pelajar, 21 lelaki, 15 perempuan. Masa yang ditetapkan adalah 10 pagi hingga 11 pagi. Tema adalah penghasilan produk. Tajuk pembangunan produk dan kemahiran fokus adalah kemahiran berfikir kritis dan juga kemahiran berfikir kreatif. Seterusnya, objektif pelajaran ini ialah yang pertama murid dapat merancang konsep, elemen dan prinsip reka bentuk yang dipersetujui dalam bentuk lakaran. Yang kedua, murid dapat menghasilkan lakaran produk yang hendak dibuat. Manakala bagi kriteria kejayaan, yang pertama murid dapat merancang konsep, elemen dan prinsip reka bentuk yang dipersetujui dalam bentuk lakaran dengan betul. Yang kedua, murid dapat menghasilkan lakaran produk yang hendak dibuat dengan betul. Berikut adalah pemilihan justifikasi aktiviti. Yang pertama, guru akan mengadakan soal jawab melalui perbincangan interaktif. Guru akan dapat menilai murid secara inquiry. Murid akan meneroka, bertanya dan membina pemahaman sendiri daripada bukti yang diperoleh murid akan diberi peluang untuk memerhatikan bergambar dan mengklasifikasikan mengikut yang betul. Dan yang kedua, pembelajaran secara kontekstual. Murid akan mengaitkan pembelajaran dengan situasi kehidupan sebenar. Murid juga akan dapat membezakan bentuk mengikut fungsi dan fungsi mengikut bentuk. Aktiviti PDP seterusnya adalah melalui tayangan video YouTube. Melalui video ini, murid akan minat terhadap pelajaran. Dan melalui video ini juga, Murid akan mengetahui jenis elemen reka bentuk yang terlibat seperti garisan, nilai, bentuk, ruang, warna, tekstur, rupa dan juga saiz. Seterusnya guru akan menyuruh murid menjalankan aktiviti pemasangan lego. Melalui aktiviti ini murid akan menggunakan prinsip reka bentuk yang sesuai terhadap model mereka. Justifikasi bagi saja ini ialah murid akan dapat mengukuhkan kefahaman terhadap prinsip reka bentuk yang terlibat. Dan yang kedua, aktiviti ini akan mendorong pembelajaran secara kolaboratif dan kreatif. Murid akan melakukan aktiviti lakaran produk. Justifikasi bagi aktiviti ini ialah dapat meningkatkan pelibatan murid serta membentuk sifat kerjasama antara murid dalam memberikan idea berkaitan prinsip dan elemen reka bentuk. Yang kedua adalah dapat menjana idea murid untuk berfikir secara kreatif dan juga kritis. Aktiviti PDP yang terakhir adalah melalui penerangan elemen di dalam produk yang dilukis oleh murid. Justifikasi bagi aktiviti ini ialah murid akan dapat menyatakan elemen dan prinsip reka bentuk yang digunakan di dalam produk. Di samping itu, murid juga dapat berinteraksi secara aktif di dalam kelas melalui aktiviti soal jawab prinsip dan reka bentuk yang digunakan dalam lakaran tersebut. Murid akan menguasai kemahiran berfikir dan seterusnya guru akan mencapai objektif PDP apabila murid telah mengetahui prinsip yang akan digunakan di dalam produk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Isra binti Yakop yang memegang nombor matric bernombor P156613 akan membentangkan subjek kaedah mengajar tentang tugasan yang kedua iaitu rancangan pengajian harian dan justifikasi kaedah atau aktiviti. RPH ini mensasarkan mata pelajaran sains tingkatan 1 bertema penyenggaraan dan kesinambungan hidup dan tajuk sel sebagai unit asas hidupan. Sewaktu set induksi, saya telah menggunakan kaedah penggunaan bahan multimedia iaitu video dengan menayangkan video respirasi sel dan juga fotosintesis. Kemudian saya menggunakan kaedah pendekatan inquiry di mana saya me meminta murid menonton video dan menjawab soalan secara lisan berdasarkan video yang ditonton. Langkah pertama ini saya menggunakan Kaedah pengajaran moden di mana penggunaan carta bergambar untuk menjelaskan konsep respirasi sel dan fotosintesis, kemudian murid perlu menyalin nota ringkas tentang proses tersebut dan juga membuat perbandingan awal antara respirasi sel dan fotosintesis yang dibantu oleh guru. Langkah kedua, saya telah menggunakan kaedah pembelajaran kooperatif iaitu kerja berkumpulan. Pelajar dibahagikan kepada kumpulan kecil iaitu satu kumpulan enam orang dan diberikan tugasan. Langkah yang ketiga, saya telah menggunakan pendekatan perbincangan interaktif di mana saya menanyakan persoalan kepada pelajar berkaitan bagaimanakah tumbuhan dan haiwan saling memerlukan. Kemudian, pelajar tersebut perlu bertukar idea dan mengembangkan kefahaman mereka di dalam kumpulan. Murid juga diminta memberikan contoh situasi kehidupan sebenar yang menggambarkan hubungan ini. Untuk penutup, saya telah menggunakan kaedah aktiviti pengukuhan dan penilaian iaitu kuis di mana saya memberi soalan kuis ringkas 4 soalan pada akhir sesi yang selaras dengan kriteria kejayaan bagi mencapai objektif pembelajaran. Baiklah, sekarang saya akan menjustifikasikan kaedah atau aktiviti yang digunakan di dalam RPH yang saya bina. Yang pertama, kaedah pendekatan inquiry. Kaedah ini digunakan untuk meningkatkan pelibatan aktif murid dalam proses PDP. Ia juga menggalakkan murid membina pengetahuan sendiri melalui persoalan pemerhatian dan penemuan. Contoh yang ber, contoh kaedah ini di dalam RPH ialah murid menonton video dan menjawab soalan pemahaman secara lisan di set induksi dan guru menggunakan teknik penyoalan terbuka untuk merangsang pemikiran murid. Seterusnya ialah kaedah pembelajaran kooperatif iaitu kerja berkumpulan. Kaedah ini digunakan untuk membina kemahiran sosial melalui perbincangan dan pembentangan murid. Di samping itu, murid juga dapat meningkatkan keyakinan diri dan komunikasi melalui pembentangan hasil kerja yang mereka hasilkan. Contoh di dalam RPH ialah murid membina peta pemikiran dan melukis rajah proses fotosintesis secara berkumpulan sebelum membentangkannya. Kaedah yang seterusnya ialah perbincangan interaktif di mana pembincangan ini digunakan untuk memberi peluang kepada murid untuk membuat refleksi, menjelaskan dan mempertahankan idea sendiri. Contoh di dalam RPH ialah, murid diminta berbincang secara ringkas dalam kumpulan tentang persoalan bagaimana tumbuhan dan haiwan saling memerlukan. Dan kaedah seterusnya ialah penggunaan bahan multimedia. Penggunaan bahan multimedia ini dapat meningkatkan minat pelajar serta membantu murid memahami proses abstrak seperti respirasi sel dan fotosintesis dengan lebih jelas. Contoh di dalam RPH ialah tayangan video respirasi sel dan juga fotosintesis pada set induksi. Dan kaedah yang terakhir ialah aktiviti pengukuhan dan penilaian iaitu quiz di mana ianya digunakan untuk menilai kefahaman murid secara terus. Contoh yang berada dalam RPH ialah soalan kuis ringkas empat soalan pada akhir sis. Akhir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Dr. Hidayah binti Zakaria P158982. Untuk tugasan dua ini saya memilih subjek matematik tingkatan 1 bab 1 1.1.1 1.1.2. Berikut merupakan maklumat bagi RPH saya iaitu yang mengandungi tajuk bab masa bilangan murid dan kemahiran fokus. Berikut merupakan pelaksanaan proses pengajaran. Okey, yang pertama ialah standard kandungan iaitu integer, kemudian standard pembelajaran iaitu yang pertama mengenal nombor positif dan nombor negatif, yang kedua adalah mengenal dan memeriahkan integer. Okey, hmm. untuk objektif bagi a uh, pelajaran kali ini ialah murid dapat mengenal pasti nombor positif dan nombor negatif dalam pelbagai situasi. Kemudian murid dapat memerihal integer dengan tepat menggunakan istilah yang betul. Bagi langkah pengajaran yang ketiga ini adalah terdapat aktiviti susu yang menaik dan menurun. Perbanding integer dan aplikasi integer. Okey, kat sini saya akan buat activity explorers integer iaitu terdapat empat stesen. Start stesen akan mempunyai empat set soalan untuk dijalankan secara serentak. Okey, untuk stesen pertama adalah padankan situasi. Stesen yang kedua adalah susun integer secara menaik dan menurun. Stesen ketiga adalah lift integer dan stesen yang keempat integer dalam wang atau hutang. Untuk stesen yang pertama adalah saya akan sediakan kad situasi dan kad integer. Okey, untuk kad situasi ni saya akan berikan contoh gambar termometer, gambar duit dan juga gambar lift. Okey, untuk integer pula uh, akan mempunyai uh, nombor integer tapi saya akan padankan contohnya untuk suhu negatif 5 darjah Celsius untuk 1 ringgit, gambar wang dan untuk lift nombor untuk lift. Okey untuk stesen yang kedua pula saya akan berikan beberapa nombor integer iaitu terdapat nombor negatif dan positif. Nombor tersebut akan bercampur kemudian murid-murid akan susun integer tersebut mengikut dari turutan besar ke kecil ataupun kecil ke besar. Okey untuk stesen yang ketiga saya akan berikan situasi kepada pelajar iaitu tentang turun naik lift kemudian akhir sekali jawapan murid perlu meneka di manakah lift tersebut akan berhenti. Okay, untuk stesen terakhir saya akan kaitkan dengan uh, situasi wang Jadinya kat situ saya akan bagi situasi lah Kalau duit tu uh, positif dan negatif uh, Siapa yang lagi banyak Jadinya murid-murid dapat berfikir lah Untuk kegunaan dalam harian Setelah selesai semua empat-empat empat stesen, kemudian mudah-mudah akan mendapat lembaran kerja daripada saya. Kemudian, di dalam lembaran kerja itu terdapat tiga tahap iaitu mudah, sederhana dan sukar. Hari ini yang kita dapat tengok tahap pelajar dalam menjawab soalan yang telah diberikan. Okey, seterusnya untuk justifikasi pemilihan kaedah. Okay, yang pertama adalah pembelajaran berasaskan inquiry. Okey, ini berlaku di mana guru membimbing murid dalam menjawab soalan seperti apakah maksud nilai negatif, situasi apakah yang sesuai dengan integer positif. Okey, perkara ini secara tidak langsung dapat merangsang pemikiran murid secara kritis dan logik. Yang kedua pula adalah soal jawab lisan dan refleksi kendiri. Okey, dengan adanya ini adalah dapat membolehkan guru membuat penilaian segera terhadap kefahaman murid di mana dapat memberi peluang murid kepada murid juga dalam membuat refleksi terhadap pembelajaran mereka. Okey, ini sedikit sebanyak dapat membantu menyemak, mengukuh dan memimpin murid secara langsung. Untuk justifikasi pemilihan kaedah yang ketiga adalah PAK 21 iaitu pembelajaran kooperatif. Kenapa saya memilih kaedah ini adalah dalam uh, silibus ini murid akan dibahagikan kepada kumpulan iaitu empat kumpulan. Kemudian akan melaksanakan aktiviti uh, seperti empat stesen berikut. Okey, bila mereka melakukan aktiviti ini mereka akan berkongsi, menyelesaikan masalah bersama dan saling membantu untuk akan uh, pagi sehingga pukul 10.30 pagi. Tema yang akan kita uh, tema yang akan dipelajari adalah bab 3 algoritma uh, bertajuk Sudut Alih pelbagai pilihan. Fokus bagi uh, ini adalah penulisan Kod dan lukisan cakap alih. Okey, yang ini adalah bahan bantu mengajar bagi set induksi yang akan berlangsung selama 5 minit. Di mana kita akan menayangkan slide, uh, mengadu menggunakan Canva, video ataupun apa-apa lainlah. -apa seterusnya, uh, kita akan melaksanakan soalan lisan secara kebat. Kita teruskan kepada fasa yang seterusnya. Iaitu langkah satu yang akan berjalan selama 10 minit. Uh, isi pelajaran. Untuk bagi langkah satu ini adalah aktiviti individu, uh, struktur kawalan berbagai pilihan uh, Langkah dijalankan, aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan uh, dalam langkah ini adalah Pertama, setiap murid diperlukan ayat situasi Sebagai contoh, jika markah lebih daripada 80, grade A uh, Jika 60 sehingga 79, uh, resultnya akan mendapat grade B di sini murid kena pasti structure if, al if, else. Dalam bahasa Melayu ni adalah jika, jika, uh, jika maka, maka. Uh, yang keempat, bincang uh, dalam kumpulan empat orang untuk banding structure. Maksudnya, student uh, kemudiannya akan uh, pecah dan berkumpul dalam satu kumpulan sebanyak empat orang Untuk bandingkan struktur yang diorang bina uh, Berdasarkan uh, Contoh Kat uh, situasi yang diorang dapat Okay, last sekali Kumpulan tersebut akan catat Catat hasil uh, Yang mereka telah bandingkan Dalam jadual perbandingan Yang ringkas Fokus bagi uh, Langkah ini adalah pembelajaran misteri Kebat Uh, yang mana uh, mereka akan menganalisis struktur logik, nilai murni yang terdapat dalam langkah ini pula tanggungjawab dan toleransi dalam kumpulan. untuk bahan bantu mengajar uh, bagi langkah satu ini uh, kita akan menggunakan tiga bahan yang pertama sekali adalah kad ayat situasi if, and if, else uh, seperti yang anda lihat. Ini adalah contoh kat situasi yang uh, saya paparkan. Kedua adalah jadual perbandingan perbandingan struktur kawalan uh, yang muka boleh rujuk untuk mereka hasilkan dia orang mereka punya sendiri uh, dapatan ini muka salah satu bentuk lebaran kerja bagi langkah satu yang mereka boleh isi uh, mereka punya hasil uh, perbincangan. Okey, kat sini uh, mempunyai lebaran kerja, sudu kod dan catat alih bagi bahan batu mengajar uh, untuk langkah 2 uh, ini adalah bahan batu mengajar bagi langkah tiga iaitu uh, rubrik pembentangan ringkas yang dihasilkan oleh guru untuk Uh, membantu murid uh, apa ni untuk membantu murid memberi pendapat atau penambahbaikan uh, komen lah kepada uh, uh, perbandangan grup-grup lain ok, yang ni pula adalah kad maklum balas wakil sebaya sekiranya ada menggunakannya lah uh, ok, ni saya skip seterusnya adalah penutup bagi pembelajaran yang akan berlangsung selama 15 minit. Fisik pelajaran adalah ulang kaji dan peneguhan. Aktiviti pengajaran dan pembelajaran adalah uh, guru jalankan kuis digital pada akhir uh, pembelajaran sama ada menggunakan uh, dia juga uh, dalam jenis penilaian formatif